Salam Malaysia Madani. Bersama saya lagi, Sonny Hussein dalam #klik Perkongsian Info Hiburan edisi Ahad 30 Julai. Menampilkan 75 artis tempatan, 4 pentas berbeza selama 15 jam. Atas Angin Festival 2023, sedialakar sejarah menjadi festival indie terbesar di Malaysia. Pengarah projek Atas Angin, Arif Imran berkata, persiapan lengkap dilakukan menjelang festival tersebut 5 Ogos ini. So kita orang keep researching apa yang baru dekat Malaysia, apa yang sama. So kita orang just keluar dengan new idea, why not kita jadi first festival music dekat atas rooftop. Okay, preparation festival sebenarnya dah siap semua benda. So sekarang ni memang 2 weeks ni kita orang memang jual tiket, PC, kita orang on ground. So kita orang akan pergi kat semua event, kita orang akan bagi pamphlet untuk orang jual. So kita orang akan buat kontes. So these 2 weeks memang untuk menjual je lah sebenarnya. 75 artis bakal menggegarkan festival tersebut termasuk Amer Jahari, Skudap Skudip, Maverick, Soul Boss, ACAB dan DJ Linko. So, biasanya setiap minggu memang kita akan practice dengan band. Kita akan check line up kita apa semua lagu-lagu kita, set list kita every week. Walaupun tak ada show, kita still akan buat practice setiap minggu. Tapi bila ada festival Atas Angin ni, kita double up our practice. Seminggu jadi 2 kali. Dan kita plan lah daripada daripada nak naik atas stage sampai dah habis atas stage. Semua kita plan. Saya rasa dalam 2 lagu baru saya akan bawa dekat festival tu nanti. Kita akan main 5 lagu kan. So 2 lagu baru, 3 lagu yang orang kenal lah. Dan Hasrat obviously memang akan ada lah. Pelakon meningkat naik, Fifi Azmi tidak mahu hanya fokus kepada watak aksi. Sebaliknya, terbuka untuk mencuba pelbagai karakter dalam lakonannya. Jelas Fifi, dia harus menjadi pelakon versatile untuk kekal relevan dalam industri seni walaupun cenderung dengan watak aksi. Kita dekat Malaysia ni dia punya ni dia tak macam kat luar, you know, dia punya apa orang kata kejayaan dia lagi open, you know. So kalau Fifi nak fokuskan on my action saja, then macam mana saya nak cari rezeki, betul tak? And kita kalau orang bagi kita satu karakter yang berbeza, semestinya dia nak tengok karakter kita, kita bawa karakter tu macam mana. Dia bagi Fifi one of my you know challenge, apa yang Fifi boleh buat, apa yang Fifi tahu, apa kelemahan Fifi itu semualah. Fifi turut memasang impian untuk bergandingan dengan pelakon luar negara terutama dalam filem aksi. Minggu lalu, Icon, kumpulan lelaki Korea Selatan yang sensasi menggegar Asiata Arena dengan 2023 Take Off World Tour. Walaupun salah seorang ahlinya, Jin Hwan, tidak hadir bersama, namun kumpulan ini terharu dengan sambutan peminat. Persembahan luar biasa kira-kira 3 jam disaksikan 9,000 ikonik. Icon, salah satu kumpulan K-pop Korea Selatan yang terkenal, menampilkan persembahan penuh tenaga. Salah satu acara kemuncak pada malam itu ialah Lautan Confire yang luar biasa dan memukau daripada peminat. Seluruh stadium bersinar dengan lautan lampu merah menunjukkan populariti dan peminat setia Icon. Jelajah dunia Take Off merupakan satu peristiwa penting untuk Icon kerana ia merupakan siri konsert global pertama mereka sejak berpindah ke 143 Entertainment. Baiklah, perkongsian itu mengakhiri #klik malam ini. Informasi hiburan kami sajikan bukan keterlaluan. Stadium RTM menyusul selepas ini. Saya Sonny Hussein. Bye.